أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali, marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan izin Allah Subhanahu wa taala dapat sekali lagi pada malam ini sama-sama kita bertemu di dalam kuliah online. Jadi saya doakan kepada semua yang mengikuti sidang kuliah online ini supaya diberikan keberkatan dan kemurahan rezeki. Diberikan juga dipanjangkan umur, diberi kesihatan yang baik supaya kita semua dapat sama-sama meningkatkan ketakwaan dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita menjadi hamba-hamba Allah yang benar-benar taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah marilah sama-sama kita sambung perbincangan kita berkenaan dengan kitab yang dikarang oleh Al-Imamun Nawawi. Al-Imamun Nawawi yang diberi nama Al-Azkar. Jadi kitab ini membincangkan, Imam Nawawi telah mengarang kitab ini membincangkan berkenaan dengan zikir-zikir ataupun amalan-amalan yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala sangat dituntut, sangat digalakkan untuk kita sentiasa melazimi lidah kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita semua maklum, terdapat banyak ayat-ayat Al-Quran yang Allah sebutkan yang menyuruh kita supaya berzikir. Antaranya fadhkuruni azkurkum. Kemudian ayat yang lain Allah mengatakan ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Jadi itu antara ayat yang Allah menyuruh kita. Allah meminta kita supaya kita sentiasa basahkan lidah kita dengan zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena sentiasa, kita tidak boleh meninggalkan. Kalau boleh, jangan kita tinggalkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Kalau kita meninggalkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kita termasuk dalam golongan orang-orang yang lalai. Kita lalai, kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kelalaian tu, apabila kita tidak berzikir, kita lalai, kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, kelalaian itu lebih bahaya jika kita tidak berzikir berbanding dengan kelalaian kita kepada Allah Subhanahu wa taala
dalam keadaan kita berzikir. Ya. Sebab apa? Kadang-kadang kita ni berzikir, ya, kita berzikir tapi kita tidak ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Maksudnya kita zikir dengan lidah saja, tetapi dengan hati kita tak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lebih baik, lebih elok, itu pun dinamakan, itu pun dikirakan sebagai lalai, tetapi lebih baik, lebih elok dalam masa berbanding kita tidak berzikir dan kita lalai, ya. Kita lalai dengan tidak berzikir itu lebih bahaya, berbanding dengan kita berzikir, ya. Kita berzikir tapi dalam masa yang sama kita berzikir tu dengan lidah saja, dengan lisan. Kita tidak sertakan dengan hati, ya. Jadi itu lebih baik berbanding dengan kita lalai dalam keadaan kita tidak berzikir. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, sama-samalah kita memperbanyakkan, kita mintalah mudah-mudahan walaupun kita zikir itu, kita zikir dengan lisan, kita zikir dengan lidah, kita tidak sertakan dengan hati, kita mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya lama-lama nanti, satu hari nanti, kita akan dapat merasai zikrullah itu dengan lisan dan juga dengan hati. Ya. Bila kita dapat rasakan, kita dapat zikir dengan lisan dan juga dengan hati, insya-Allah kita akan mencapai tahap ikhlas. Bila kita dah mencapai tahap ikhlas, insya-Allah segala amalan yang kita lakukan akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuklah zikir sebanyak-banyak yang kita lafazkan setiap hari. Bila kita dapat lafazkan dengan lisan dan juga dengan hati, insya-Allah itu akan mencapai tahap ikhlas. Jadi saya ingatkan kepada diri saya terutamanya dan kepada tuan-tuan muslimat sekalian, janganlah kita meninggalkan zikir. Ya, kita sentiasa mulai daripada malam ini, daripada hari ini, kalau boleh sentiasalah kita basahkan lidah kita dengan zikrullah. Ya, kita biasakan, kita basahkan lidah kita dengan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum ini telah kita bincangkan berkenaan dengan beberapa zikir yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya dua kalimat yang ringan diucapkan dengan lidah, tetapi berat pada timbangan, iaitulah dua ucapan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ya, dua ucapan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ataupun kalau ikut rentak irama yang biasa dilakukan, yang biasa kita dengar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Jadi itu dua kalimat, ya, yang telah Nabi sebut, yang Nabi janjikan. Dua kalimat itu ringan diucapkan di lidah, ya, dengan lidah, tetapi boleh memberatkan timbangan. Kemudian zikir lain yang telah kita kongsikan sebelum ini, hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, kalam yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada 4. Apa dia? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kemudian satu lagi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, Nabi kata, li'an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar
ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Nabi kata, aku mengucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lebih aku sukai daripada dunia yang terbit padanya matahari. Ya. Nabi kata, Nabi mengucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi ucapkan kalimah itu lebih Nabi sukai daripada dunia yang terbit padanya matahari. Maknanya dunia ni penuh dengan seisi dunia, ya. Dengan adanya macam-macam, ya, macam-macam yang ada dekat dunia sekarang ni, lebih Nabi sukai apabila Nabi mengucapkan 4 perkataan tadi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi ucapkan 4 perkataan ini, Nabi lebih suka berbanding daripada dunia, ya. Maknanya dunia ni tak ada apa-apa, ya. 4 perkataan tadi lebih besar fadilat dia, lebih besar kelebihan dia berbanding dengan dunia tadi. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kemudian hadis yang lain. An Juwairiyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha. Hadis ni saya baca dia punya maksud sebab hadis ni agak panjang, ya. Daripada Juwairiyah Ummul Mukminin. Ya, Juwairiyah ini salah seorang daripada isteri-isteri Nabi. Bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah Juwairiyah untuk menunaikan solat subuh. Dan ketika Nabi keluar itu, Juwairiyah berada di atas sejadah. Ya, Nabi nak keluar rumah Juwairiyah, nak pergi menuju ke masjid untuk solat subuh. Jadi masa Nabi nak keluar tu, Juwairiyah tadi ni dia masih berada di atas sejadah, ya, dia atas sejadah, dia nak berzikir. Kemudian habis solat subuh, Nabi pulang ketika waktu duha. Nabi pulang ke rumah Juwairiyah pada waktu duha. Dan bila Nabi masuk rumah, Nabi tengok Juwairiyah ni tadi dia masih lagi berada di atas sejadah yang sama, tempat yang sama ketika Nabi nak keluar tadi. Kemudian Nabi bertanya kepada Juwairiyah. Ya, Nabi kata, engkau masih di tempat yang sama ketika aku keluar tadi? Maka Juwairiyah menjawab, ya, na'am. Maka Nabi berkata, selepas aku keluar daripada rumah tadi, aku telah mengucapkan 4 kalimat. Ya, Nabi kata, aku telah mengucapkan 4 kalimat sebanyak 3 kali. Dan kalau dibandingkan dengan apa yang engkau ucapkan sepanjang engkau berada di atas jadah tadi, nescaya apa yang aku ucapkan lebih berat. Ya? Kalau ditimbang, ya, masa Nabi keluar, Juwairiyah berada di atas jadah berzikir. Kemudian masa Nabi balik waktu duha tu, Juwairiyah masih lagi berada di tempat yang sama, ya, dia masih lagi berzikir. Jadi Nabi kata, masa Nabi keluar, Nabi telah mengucapkan 4 kalimat. 4 kalimat yang mana sebanyak 3 kali, ya. Nabi ucapkan 4 kalimat sebanyak 3 kali, yang mana kalau nak dibandingkan, kalau nak ditimbang apa yang Nabi ucapkan 4 kalimat tu sebanyak 3 kali dengan apa yang telah dibaca oleh Juwairiyah, Nabi kata kalau ditimbang apa yang aku baca sebanyak 4 kalimat sebanyak 3 kali itu lebih berat, ya. Nabi kata yang dia baca 4 kalimat 3 kali itu lebih berat daripada apa yang telah dibaca oleh Juwairiyah. Sedangkan kalau Nabi baca tu 4 kalimat 3 kali, dia masa dia lebih singkat berbanding daripada apa yang telah dibaca oleh Juwairiyah. Ya, sebab apa? Juwairiyah start zikir sebelum subuh.
Dia berhenti sembahyang subuh, lepas subuh dia berzikir lagi sampai kepada waktu duha, sampai Nabi balik. Maknanya masa dia panjang. Ya? Tapi Nabi kata 4 kalimat yang Nabi ucap sebanyak 3 kali itu lebih berat berbanding dengan apa yang diucapkan oleh Juwairiyah. Jadi apa dia zikirnya? Zikirnya ialah subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ya, 4. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ya. Empat perkataan ini kita ucapkan. Nabi ucapkan sebanyak 3 kali. Timbangan dia lebih berat berbanding dengan apa yang Ummul Mukminin Juwairiyah zikirkan daripada sebelum subuh sampailah ke waktu duha. Ya, jadi ini Nabi ajar. Nabi ajar kepada kita, kita zikir sebanyak 3 kali saja. 4 perkataan tadi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ya. 4 zikir ini, 4 perkataan ini kita bacakan sebanyak 3 kali, timbangan dia berat. Ya, Nabi jamin timbangan dia sangat-sangat berat. Kemudian wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain Nabi sebut zikir yang sama, ya, cumanya dia ada berbeza sikit daripada beberapa perkataan. Tapi sama je, iaitulah yang kedua, subhanallah adada khalqih, subhanallahi ridha nafsih, subhanallahi zinata arsyih, subhanallahi midada kalimati. Ya, sama je. Atas tadi tu yang mula-mula subhanallahi wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Dalam riwayat yang lain Nabi sebut subhanallahi adada khalqih, subhanallahi ridha nafsih, subhanallahi zinata arsyih, subhanallahi midada kalimati. 4 perkataan. Ya, 4 perkataan. Kalau kita baca sebanyak 3 kali, timbangan dia berat. Ya, Nabi dah jamin timbangan dia berat. Ya. Tapi mungkin ada yang boleh kata agak susah, ya, sebab dia 4 perkataan dan mungkin kita susah nak baca, ya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Riwayat yang lain mengatakan subhanallah adada khalqih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah midada kalimati. Tapi kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat ya, kadang-kadang kita kalau nak baca macam tu saja mungkin terasa susah. Tapi kita lebih senang kalau zikir-zikir itu dibaca dalam bentuk irama, ya. Macam zikir yang ni pun ada dalam bentuk iramanya. Subhanallah adada khalqih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah midada kalimati. Ya, ada, ya. Kalau kita buka dalam YouTube, carilah, kita cari yang zikir-zikir tu, ada termasuk juga, ya, kita termasuk juga zikir yang ni. Jadi nak katakan kalau kita dengar dalam bentuk irama, kita baca, kita alunkan dalam bentuk irama, biasanya itu lebih mudah, ya. Lebih senang, lebih mudah untuk kita lafazkan, lebih senang untuk kita hafal dan lebih senang untuk kita nak baca zikir-zikir tadi tu, ya. Ada.
Subhanallah adada khalqih, Subhanallah ridha nafsih, Subhanallah zinata arshih, Subhanallah midada kalimati. Ya. Bila kita dengar, kadang-kadang bila kita dah selalu dengar, kita boleh hafal. Jadi bila kita dah hafal, tidak menjadi masalah untuk kita nak baca, untuk kita nak alunkan. Ya. 4 zikir ni tadi, 4 kalimah, kita bacalah sebanyak 3 kali. Ya. Nabi dah jamin, Nabi janjikan timbangan dia sangat-sangat berat. Baik, tuan-tuan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hadis lain yang Nabi kongsikan dengan kita daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, man qala, sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya. Nabi kata sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini zikir yang biasa kita baca ketika selepas menunaikan solat fardu. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nabi kata sesiapa yang mengucapkan zikir tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, sebanyak 100 kali setiap hari. Ya, dia mengucapkan 100 kali sehari, akan diganjari, akan diberi pahala sebanyak dia membebaskan 10 orang hamba. Kemudian akan ditulis baginya 10 kebaikan. Akan dihapuskan daripadanya 10 kejahatan, 10 keburukan, dan dia akan mendapat perlindungan daripada syaitan pada hari itu daripada waktu pagi sampailah ke waktu malam. Ya. Nabi kata sesiapa yang membacakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, dia baca sebanyak 100 kali sehari. Ya. Dalam sehari itu dia baca sebanyak 100 kali zikir tadi, pahalanya seperti dia membebaskan 10 orang hamba. Kemudian akan ditulis baginya 10 kebaikan. Akan dihapuskan daripadanya 10 kejahatan, 10 keburukan, dan dia akan terselamat daripada diganggu oleh syaitan daripada waktu pagi sampailah ke waktu malam. Baik. Kemudian Nabi berkata lagi, Nabi bersabda lagi, man qala subhanallahi wa bihamdihi 100 kali sehari, terhapus dosanya walau sebanyak buih di lautan. Ya. Ini janji Nabi. Ya, Nabi kata sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi sebanyak 100 kali sehari, akan dihapuskan dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Ya. Tadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, dibaca sebanyak 100 kali sehari, akan pahalanya seperti membebaskan 10 orang hamba. Ya, 10 orang hamba, kemudian ditulis baginya 10 kebaikan, dihapuskan daripadanya 10 kejahatan, kemudian terselamat daripada gangguan syaitan daripada siang sampai malam. Kemudian siapa yang membaca subhanallahi wa bihamdihi, terhapus dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Ya.
sama juga 100 kali sehari. Zikir yang pertama tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, sampai wa huwa ala kulli syai'in qadir, baca 100 kali sehari. Subhanallahi wa bihamdihi pun baca 100 kali sehari. Ya. Kita amalkan zikir-zikir ini, Nabi janji kepada kita ganjaran yang sangat besar. Ya, Allah akan beri pahala, Allah akan beri ganjaran yang sangat-sangat besar kepada kita. Ya. Macam tadi, seperti kita bebaskan 10 orang hamba, ditulis 10 kebaikan, dihapuskan 10 keburukan, dan kita selamat daripada gangguan syaitan. Dan juga segala dosa kita walaupun sebanyak di lautan akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi nak katanya, tugas kita, kerja kita hanyalah sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam satu hadis yang diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Kata Jabir, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi kata apa? Nabi kata afdalu dzikri la ilaha illallah. Ya. Nabi kata sesungguhnya zikir yang paling afdal ialah la ilaha illallah. La ilaha illallah ataupun biasa kita sebut dengan tahlil. Ya. Tahlil itulah zikir la ilaha illallah. Nabi kata zikir la ilaha illallah ini adalah zikir yang paling afdal. Jadi kita bacalah, ya, kita sebutlah seberapa banyak yang boleh, ya, setiap hari kita bacalah la ilaha illallah itu sebanyak mana yang boleh kita sebutkan. Ya. Dan kalau boleh itu kita baca tu, kita sebutkan biarlah jelas. Kita sebutkan la ilaha illallah. Ni kita sebut dengan jelas, ya, kita sebut dengan jelas, kita sebut dengan terang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, kita sebut dengan jelas, dengan terang, ya. Jangan laju-laju, jangan nak apa ni orang kata nak cepat sangat. Ya, macam setengah-setengah tempat yang orang buat majlis tahlil tu, kadang-kadang zikir tu dibaca dengan laju sampai tak jelas bunyi dia. La ilallah, la ilallah, la ilallah. Jadi tak jelas, ya. Jadi kalau boleh kita sebutkan dengan jelas, ya. Kita sebutkan dengan jelas, kita sebutkan dengan terang, biar bunyi itu clear, ya. La ilaha illallah. Ataupun kalau kita nak sebut macam tu susah, ya. Bukan susah, tapi lebih sedap. Kadang-kadang kita ni lebih suka, kita rasa lebih suka, lebih selesa, lebih sedap kalau ada alunan dia, ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya. Kadang-kadang bagi setengah orang, bila dia berzikir dengan ada alunan, ada irama, dia lebih selesa dengan cara macam tu. Ya. Dia lebih senang, dia lebih rasakan, lebih serasilah, ya, dengan jiwa dia. Ya. Kadang-kadang dia bukan tak boleh nak baca biasa je, tapi dia susah, ya. Ada orang yang suka dengan baca cara biasa, ada orang yang suka dengan bentuk
ada irama, ya. Dia tak kisah mana pun, yang pentingnya jangan kita tinggalkan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kita nak berzikir dengan ada irama ke, tak ada irama ke, yang penting kita berzikir, ya. Walaupun tak kisahlah kita zikir tu, mungkin kita zikir dengan hati saja, tak sampai lagi kita zikir dengan lidah saja, tak sampai lagi tahap kita boleh berzikir dengan hati, ya. Tetapi yang pentingnya jangan kita tinggalkan. Kalau kita tinggalkan, bererti kita telah lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kalau kita zikir dengan hati, kalau kita zikir dengan lidah, tidak disertai dengan hati, kemungkinan kita boleh lalai. Tetapi lalai itu lebih baik daripada kita lalai dan tidak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita zikir dengan lisan, kadang-kadang kita lalai, itu lebih baik, ya. Kita zikir saja, walaupun kita zikir dengan lisan, tak disertai dengan hati, dalam masa yang sama tengah-tengah zikir tu lalai juga, teringat benda-benda lain, tak apa. Kita zikir saja. Mudah-mudahan kita doakan supaya Allah buka pintu hati kita, supaya nanti bila lama-lama kita dapat berzikir dengan lidah, dengan lisan dan juga dengan hati, ya. Jadi nak katakan tuan-tuan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, zikir la ilaha illallah itu ialah zikir yang paling afdal, ya. Jadi zikir la ilaha illallah tadi telah disebut mempunyai banyak fadilat dan kelebihan. Antaranya ialah orang yang sentiasa membaca zikir la ilaha illallah akan mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Nabi sebut di dalam satu hadis daripada Abi Hurairah. Abi Hurairah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang akan mencapai kebahagiaan dan keuntungan melalui syafaatku ialah orang yang mengucap kalimah la ilaha illallah dengan hati yang ikhlas, ya. Hadis sahih, hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi ini antara kelebihan, antara fadilat zikir la ilaha illallah yang telah Nabi sebut. Nabi kata, orang yang akan mencapai kebahagiaan dan keuntungan melalui syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang mengucap kalimah la ilaha illallah dengan hati yang ikhlas, ya. Dan kita nak dapat ucapkan la ilaha illallah dengan hati yang ikhlas tu, tak boleh dengan hanya kita berzikir sebanyak sekali ataupun 10 kali ataupun belas-belas kali, ya. Dia tak cukup. Dia kena kita ucapkan zikir tadi dengan sebanyak mana yang boleh, sebanyak mungkin yang boleh. Kita ucapkanlah la ilaha illallah tadi tu, tak kiralah sama ada kita ucapkan dengan cara yang biasa ataupun kita ucapkan, kita lafazkan di dalam bentuk alunan, bentuk irama, ya. Walaupun kita lafazkan dengan bentuk irama, dia tetap dikira zikir, ya. Jadi kalau boleh sama-samalah kita perbanyakkan mengucap kalimah la ilaha illallah, kerana dengan kalimah la ilaha illallah itulah apabila nyawa kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala nanti melalui malaikat maut. Kalau kita dapat mengucapkan la ilaha illallah apabila nyawa kita dicabut, insya-Allah balasannya yang akan kita dapat ialah syurga Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita buatlah amal kebaikan, amal ibadat banyak mana sekalipun, kita banyak solat, banyak puasa, banyak bersedekah, banyak macam-macam lagi lah amal kebaikan yang kita buat, tetapi apabila nyawa kita dicabut, kita tidak dapat mengucapkan la ilaha illallah, ya. Dia lebih baik, ya, bila nyawa kita dah cabut, kita dapat mengucapkan la ilaha illallah kerana balasannya ialah tak lain tak bukan syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian hadis yang lain. Hadis
yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula wajabat lahu al jannah. Maksudnya kata Nabi SAW, sesiapa yang mengucapkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula wajabat lahu al jannah, diwajibkan ke atasnya syurga, ya. Jadi Nabi kata, sesiapa yang mengucapkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, balasannya ialah syurga, ya. Diwajibkan ke atas baginya, kita akan mendapat syurga, ya. Ganjarannya ialah syurga Allah Subhanahu wa taala. Tetapi nak dapat syurga tu, syarat dia kita kena banyakkan mengucap zikir yang telah diajar tadi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, ya. Insya-Allah kita akan mendapat ganjaran syurga Allah Subhanahu wa taala. Dia macam zikir tadi, macam zikir la ilaha illallah tadi, ya. Kita akan dapat macam Nabi sebut, siapa yang baca dengan hatinya ikhlas, dia akan mendapat syafaat Nabi pada hari akhirat nanti, ya. Macam hadis, macam zikir ni juga raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan ni tadi, kita akan dapat syurga. Tapi dengan syaratnya mestilah dibaca sebanyak mana yang boleh, sebanyak mana yang kita mampu, kita kena baca, ya. Kita kena baca, sentiasa baca. Kita kena, kalau boleh biarlah dibaca setiap hari, ya. Kita baca setiap hari, kita baca pada waktu yang digalakkan, yang afdal untuk kita berzikir, kita baca sebanyak-banyaknya, insya-Allah kita akan dapat balasan syurga tu nanti. Jangan kita baca 2-3 kali, hari ni kita baca sekejap, lepas tu nanti kita tangguh, nanti mungkin minggu depan pula baca ataupun bulan depan pula baca, tangguh lagi tahun depan pula baca, tiba-tiba kita nak ganjaran syurga, itu susah, ya tuan-tuan. Itu mustahil, agak mustahil Allah nak bagi, ya. Kalau kita nak boleh. Sebab apa? Nabi dah bagi tahu dah, siapa baca dapat syurga. Tapi nak bacanya kena sentiasa istiqamah, ya. Kita kena istiqamah, kena sentiasa basahkan lidah kita dengan zikir-zikir tadi. InsyaAllah akan diganjari pahala seperti mana yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, satu lagi hadis zikir yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Jabir radhiyallahu anhu anin Nabi man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah. Kata Nabi, sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah, akan ditanam sepohon pokok kurma di syurga baginya. Ya, sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, akan ditanam baginya sepohon pokok kurma, ya. Macam tadi pun ada juga, macam tadi Nabi dah kata, man qala subhanallahi wa bihamdihi, siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi 100 kali sehari, akan dihapuskan dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan.
Yang ni Nabi bagi yang ni dalam hadis yang lain pula Nabi sebut, sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi akan ditanam baginya sepohon pokok kurma. Hadis yang sama, ya. Tak ada beza, hadis yang sama, zikir yang sama, ya, zikir yang sama, subhanallahi wa bihamdihi. Yang tadi tu mula-mula Nabi sebut, siapa yang baca 100 kali akan dihapuskan dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Hadis yang zikir yang kedua ni Nabi sebut, hadis yang kedua Nabi sebut, sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, jadi akan ditanam baginya. Tadi tu 100 kali sehari, ya. Tapi yang hadis kedua ni Nabi tak sebut jumlah. Nabi kata siapa yang membaca saja, siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi akan ditanam baginya sepohon pokok kurma, ya. Tapi walaupun tidak disebut jumlahnya, kita mesti juga membacakan zikir ini, kita mesti juga mengucapkan zikir ini sebanyak mana yang kita dapat, sebanyak mana yang kita boleh secara istiqamah. Ya, istiqamah maksudnya tiap-tiap hari. Benda tu jadi kebiasaan bagi kita. Ya, kita sebutkan setiap hari subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Kalau kita dapat daripada malam ni, kita sebut istiqamah setiap hari sampailah nyawa kita dicabut, insya-Allah kita akan dapat apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Syaratnya istiqamah. Istiqamah setiap hari. Jangan hari ni baca, tinggal minggu depan baca, tinggal pula bulan depan, tinggal pula tahun depan baru dia baca, ya. Maksudnya situ tak istiqamah. Ya, kita buat tak konsisten. Kejap buat, kejap tinggal, kejap buat, kejap tinggal. Macam biskut cismor, kejap ada, kejap tak ada, ya. Dia tak boleh yang tu. Dia nak buat tu mesti istiqamah, ya. Mesti istiqamah. Subhanallahi wa bihamdihi kita ucapkan secara istiqamah, insya-Allah kita akan dapat apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu antara zikir-zikir. Itu antara zikir-zikir yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diambil daripada hadis-hadis, ya, hadis-hadis sahih, hadis-hadis hasan. Maksudnya hadis tu dia zikir-zikir tu dia ada sandaran dia, ya. Sandaran yang betul, sandaran yang tepat, ya. Jadi inilah zikir-zikir inilah yang telah disebutkan tadi, yang telah saya kongsikan. Zikir-zikir inilah antara zikir-zikir yang boleh kita amalkan, ya, yang boleh kita amalkan, yang boleh kita amalkan, yang boleh kita baca sebanyak-banyak mana yang boleh, ya. Untuk apa? Untuk kita nak dapat ganjaran, untuk kita nak dapat apa yang telah dijanjikan, ya, oleh Rasulullah, oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mula-mula saya kongsikan dua kalimat yang ringan diucapkan di lidah tetapi boleh memberatkan timbangan. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kalau boleh kita banyakkan baca. Kemudian zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya. Zikir ni adalah zikir yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dan paling disukai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan dunia dan seisinya. Kemudian zikir tadi, subhanallah adada khalqi, subhanallah ridha nafsi, subhanallah zinata arsyih, subhanallah midada kalimati, ya. 4 perkataan ini, zikir ini kita bacakan sebanyak 3 kali. Ya, kita bacakan sebanyak 3 kali. Nabi janji timbangan dia berat, ya. Timbangan dia berat pada hari akhirat nanti. Kemudian zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca sebanyak 100 kali sehari. Ganjaran dia apa? Seperti mana kita membebaskan 10 orang hamba.
ditulis bagi kita 10 kebaikan, dihapuskan daripada 10 kejahatan, dan kita akan terselamat daripada gangguan syaitan daripada waktu siang sampai waktu malam. Zikir tadi. Kemudian subhanallahi wa bihamdihi kita baca sebanyak 100 kali sehari, akan dihapuskan dosa-dosa kita walaupun sebanyak buih di lautan. Ya, kemudian zikir raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Ya. Zikir ini juga kalau kita baca, kita akan mendapat ganjaran syurga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian antara lain subhanallahi wa bihamdihi, kalau kita baca akan ditanam bagi kita sepohon pokok kurma di syurga nanti, ya. Jadi itu antara zikir-zikir yang dapat saya kongsikan dengan tuan-tuan muslimin muslimat pada malam ini. Jadi marilah sama-sama saya ingatkan kepada diri saya dan kepada tuan-tuan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sama-samalah kita perbanyakkan. Sama-sama kita banyakkan, sama-sama kita basahi, sentiasa basahi lidah kita dengan zikrullah, dengan zikir kepada Allah, dengan alunan-alunan, dengan lafaz-lafaz zikir. Supaya apa? Satunya kita nak, ya, supayanya kita nak kita ni sentiasa merasakan diri kita ini adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak nak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi caranya ialah dengan kita berzikir. Ya. Kemudian kita berzikir ni kita mintalah supaya kita dapat segala apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Tak ada salah pun, ya. Kita zikir ni memanglah kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita mengharapkan juga ganjaran apa yang telah dijanjikan oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita perbanyakkan zikir, kita perbanyakkan zikrullah, sentiasa basahi lidah kita dengan zikrullah, ya, supaya ini sebagai persediaan. Ya, na'udzubillah min zalik. Tapi kalau ditakdirkan kita akan bertemu dengan zaman fitnah dajjal, jadi kita mintalah supaya dengan zikir-zikir yang sentiasa kita baca inilah yang akan menyelamatkan kita daripada fitnah dajjal. Ya, saya rasa tuan-tuan pun maklum, tuan-tuan muslimin muslimat semua maklum, zaman fitnah dajjal nanti zaman yang sangat-sangat susah, ya. Yang boleh menyelamatkan kita adalah dengan zikrullah. Kita sentiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau daripada sekarang kita susah nak berzikir, tiba-tiba berjumpa kita nak berzikir masa zaman fitnah dajjal nanti, mustahil tuan-tuan, ya. Itu sangat-sangat mustahil, ya. Kalau kita nak, kita kena mulakan daripada sekarang, ya. Kita kena mulakan daripada sekarang. Kita kena biasakan, kita kena lazimi. InsyaAllah bila kalau ditakdirkan kita berjumpa dengan zaman fitnah dajjal, insyaAllah kita akan dapat menyelamatkan diri kita, ya. Baik tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, untuk malam ini sekadar ini saja dulu yang dapat saya kongsikan dengan muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi apa-apa yang baik yang telah saya kongsikan tadi, marilah sama-sama kita amalkan, ya. Sama-sama kita amalkan, sama-sama kita ambil faedah apa-apa yang baik, yang tak baik kita tolak ke tepi dulu. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada kuliah yang akan datang. Kalau boleh kita doakanlah, ya, sama-sama kita doakan supaya kes COVID-19 ini akan ditarik balik oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, akan dihilangkan, Allah tarik balik dan kita akan dapat kembali menjalani kehidupan seharian kita seperti biasa. Ya, kalau boleh biarlah kes ni, penyakit ni, wabak ini, virus ini akan berakhir. Kita doakan supaya kita dapat kembali menjalani kehidupan kita macam biasa. Kita doakan
supaya kita dapatlah ya, kita dapat balik macam biasa balik, kita boleh pergi ke surau, pergi ke masjid, kita dapat menunaikan melakukan ibadat-ibadat yang lain ya. Jadi sama-samalah kita doakan, dan insya-Allah sekadar ini saja dulu pada malam ini. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang kelemahan diri saya mohon maaf kepada semua. Jadi marilah sama-sama kita tangguhkan majlis kita pada malam ini dengan kita membaca tasbih kafarah dan juga suratul Asr. Subhanallahi wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hadina as-siratal mustaqim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.